Pengundi bawah 21 tahun di Johor bakal memilih untuk kali pertama pada pilihan raya umum PRU Dewan Undangan Negeri Dun Johor selepas had umur mengundi dipindah kepada 18 tahun berkuat kuasa 15 Disember tahun lalu. Johor mempunyai 150,000 pengundi muda berusia 18 hingga 20 tahun setakat ini. Pengerusi Barisan Nasional BN Johor, Dato' Hasni Muhammad berkata, BN Johor perlu menyusun gerak kerja bagi mendapatkan sokongan pengundi muda. Setakat ini, BN sudah menggerakkan jentera parti yang diketuai generasi muda selain mendapat kerjasama pelbagai pihak dan badan bukan kerajaan untuk mendekati golongan itu. Kita tidak boleh take for granted. Kita tidak boleh memandang ringan tentang kewujudan, kehadiran pengundi-pengundi muda dalam pilihan raya negeri atau pilihan raya kali ini di Johor. Dan kita akan menyusun strategi dan juga langkah-langkah untuk mendapatkan sokongan daripada kalangan pengundi-pengundi muda. Beliau merasmikan penutupan program taklimat pilihan raya MIC Negeri Johor di Johor Bahru. Pendaftaran secara automatik pengundi berusia 18 tahun ke atas sudah diwartakan dan berkuat kuasa 15 Disember lalu mengikut Seksyen 3 Akta Perlembagaan Pindaan 2019. Akta itu menyatakan pindaan umur bagi warga negara yang layak mengundi dari 21 tahun kepada 18 tahun.